Perdana Menteri pengerusikan mesyuarat khas MKN berkenaan COVID-19. KKM tambah pasukan jururawat ke Sabah bantu hospital yang terkesan peningkatan kes COVID-19. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zaira Sri Zakaria. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pagi tadi mempengerusikan mesyuarat khas Majlis Keselamatan Negara MKN berkenaan COVID-19 di bangunan Perdana Putra Putrajaya. Mesyuarat bermula kira-kira jam 9.15 pagi. Mesyuarat itu antaranya dihadiri oleh Menteri Kanan Kluster Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusof, Menteri Kanan Pendidikan Dr. Razi Jidin serta menteri-menteri berkaitan. Turut hadir Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bador dan Panglima Angkatan Tentera Malaysia ATM Jeneral Tan Sri Afendi Buang. Semalam, Malaysia mencatatkan 287 kes baharu COVID-19, menjadikan jumlah kes positif pandemik itu di negara ini meningkat kepada 11,771 kes. Dan di sebalik jumlah kes pulih yang agak tinggi pada 10,095 kes, bilangan mangsa yang masih dirawat masih besar, iaitu pada 1,540 kes.